Assalamualaikum, hello everyone, welcome back to Alinaga channel. So untuk music video reaction kali ni kita nak react kepada luar negara, internasional, dan kita akan kembali kepada kumpulan Baby Monster dengan lagu barunya Sugar Honey Iced Tea. Kepada hampa yang mungkin first time dekat channel Alinaga, hai, aku Alinaga, aku merupakan seorang videographer dan juga editor, dan untuk reaction aku akan lebih komen daripada side-side technical. Lagi-lagi bahagian videografi, editing, transition, framing, all that good stuff, you know. So without further ado, let's get right into the video. Dia punya starting dia dah lain macam jangan sedut saya. Oi, masuklah kamera. Oi. No way. Oh, dang. Bila dah ramai datang K-pop ni tak usah cakap lah. Okay, so basically first frame kita dah duduk dalam dia punya botol kaca dah. So, style gila weh. Aku tak tahu macam mana dia buat ni. I have no idea. Dia persumbat kamera apa dalam botol kaca ni weh. Memang style gila. Lepas tu, aku rasa macam aku tengah tengok iklan ke apa. Tak tahu lah tadi kan. Sebab kat sini kita ada interface. Macam interface. Tak tahu lah nak kata YouTube, tak YouTube, aku tak tahu interface apa. Sebab kita nampak ada 10 second backward dengan 10 second forward. Lepas tu dekat bawah kita ada satu macam music player. It's very nice lah kita nampak interface kan. Okay. Oh, ini pun style gila. Kita masuk dalam dia punya lens camera. Look at that transition. So basically kita masuk dalam dia punya, bukan masuk dalam lens, sorry, means masuk dalam dia punya viewfinder ni. Lepas tu kita ada transition di mana ayak tumpah kat dia. Oh, nice gila. Nampak havoc nampak dekat background tu macam kru-kru tengah buat kerja apa semua kan. Lepas tu dekat sini, sekejap. Okay, look at this. Look at this transition. So basically, okay, kita nampak just a normal shot, okay. Lepas tu slowly kita dapat satu interface macam IG Reel, nampak tak? Interface IG Reel masuk. Lepas tu dia terus match cut transition kepada next shot, iaitu orang pegang phone. Very clever, man. Oh my god. Lepas tu terus kamera tunjuk siapa yang pegang phone tu. Damn. Lepas tu aku suka dia ada elemen-elemen macam ni, nampak tak? Memang banyak elemen interface lah. Kita ada profile picture keluar, orang komen, posting macam track ke apa, aku tak tahu kan. Damn nice. Ice. Whoa, that one. God damn, bapak nice ya. Lepas tu tengok ni. Okay, so basically kita dapat interface macam IG kat sini. Okay, kita nampak depan menari. Lepas tu suddenly IG punya app dia buat hal, tak tahu dia lagging macam mana, tiba-tiba dia rotate sendiri. Lepas tu kamera pun follow rotate sekali. Terus kita dapat transition to the next shot. Yang tu apa hal tu yang tengah bergaduh kat atas benda tu? I don't know, man. Okay, this camera movement nice gila, look at that. Sa, hoi. Okay, lepas tu kat sini kita ada mesh cut lah of the different members of the group, nampak tak? So dia pun buat action knuckle tumbuk macam ni kan. So just normally cut lah. Let's go. 난 부드럽게 너를 녹여버리지. Stop, make no mistake. Hit the stage, baby, in the same drop. I'm going in. 우리 무대 위, we monster melody. I'm the sugar honey iced tea, and you know it. I'm the sugar honey iced tea, and you know it. Ain't no other baby like me, yeah, you know it. I'm the sugar honey. You know what?
Okay, bila part macam semua depa ni macam tak tahulah macam kena sawan tak betul apa semua kan. Dia mengingatkan aku dekat music video daripada Blackpink. Ada satu music video tu aku lupa ada title of the music video of the song tapi ya dia ingatkan aku kat situ lah. Very havoc. Weh, laju sangat lah komen aku tak sempat baca lah. Dia cakap apa ni? How's the director looking? I can't wait you I can't with you seriously. Lemau, prepare for 1 million ants. Like to wanna know prima donna got to reach the border that tell me what you know about this when I get like me you wish comes naturally and it matter me cause they know I'm that I'm sweet just like some ice cream milk chocolate icing my life look like a Whoa. dream I know I'm so enticing I make them light green temperature rising let's go Okay, aku nampak satu interesting punya satu benda tadi. icing my life Okay, look at this shot. Oh, wow. Amazing. So, dia macam I would say dia macam tengah buat vlog, macam kamera vlog. Tapi dia macam kita dapat satu lens very wide lens ataupun fish eye lens. Dia macam kita duduk dalam botol kaca tadi pun ada juga lebih kurang kan. Sebab kita nampak sort of effect macam blurry radial blur Damn nice. look like a pipe dream I know Okay, lepas tu kat sini. I'm so Okay, kat sini very quick kita ada match cut of a different punya drinks kat sini. Nampak tak? Pak. Very quick and very clean, very nice. rising let's go Weh, tengok ketan tu terbang. Macam ada tornado. Hoi. Weh, seram siut. Awak mata dia macam tu. Siap tengok Look at Weh, dia punya lah terkejut nak terkeluar biji mata dia apa. Huish, gila-gila. And you know it, I'm the sugar honey iced tea, and you know it, ain't no other better like me, yeah you know it, I'm the sugar Wartawan pun dari sini. I'm the sugar honey iced tasty, yeah I got you coming back crazy, I give you a heart attack, baby, tell me what you think about that, I'm the Weh, nice gila. Okay, interestingly kat sini aku macam foreground yang depa pakai ni like macam masa tengah terhenti tau. Nampak tak? Ada teko tengah tuang ayat teh kat cawan tu kan. Lepas tu ada sudu camcam kat sini kan. Wish. yeah I got you coming back Orang duk gerak. I give you a heart attack, baby, Okay, lepas tu kat sini tell me what you very good punya match cut. Okay, kat sini selalunya match cut akan ikut beat tau. Tapi kali ni dia tak ikut beat pun. Walaupun dia tengah duk tunjuk vokal apa semua kan. Terus kita dapat scene yang berselang-seli kita ada match cut kat sini, nampak tak? So dia selang ke location ni, lepas tu dia selang balik ke next location, nampak? Very nice. what you think about that, I'm the Wow. sugar honey iced tea, you know it, sugar honey, I'm the sugar honey iced tea, you know it, sugar honey, I'm the sugar honey iced tea, sugar honey, Weh. sugar honey iced tea, sugar honey iced tea, I'm the sugar honey, I'm the sugar honey iced tea. Oh, okay. Uish, mai dekat part climax of the music video memang gila-gila.
Okay, it's all start from here. So, memang kita dah dapat lagi Instagram punya interface. So basically, camera zoom out, kita nampak all this posting, Instagram, analytics, all this stuff. Lepas tu kita dapat dah lemon ice masuk dalam ni. Lepas tu kita dapat next scene lah. Oh, scene ni memang gila weh. Tengok ni. Look at that VFX. God damn. Okay. Lepas tu kita dapat scene kat luar ni. Yang lori ni tiba-tiba, boom, Sugar Honey Iced Tea punya ni jatuh kat atas lori. Damn son, I was not ready for that. Aku nak baca tau apa yang komen-komen tu cakap. Breaking sticky floor, sugar ice incoming. I'm crying for the janitor. I know it smells delicious in there though. How do you even clean that? Huh? Damn son. Lepas tu masuk berita. Pertama mata terbeliak. Aku nampak ada orang bergerak ni. Sugar Honey Iced Tea. So ya, itulah music video Sugar Honey Iced Tea daripada Baby Monster. So apa pendapat hampa pasal this music video, boleh komen dekat bawah. And kalau apa-apa recommendation ataupun suggestion untuk what music video should I react to next, boleh beritahu dekat aku dekat komen juga. So yeah, kalau hampa suka this kind of content, don't forget to hit the like, share, subscribe, hit the notification bell and all that good stuff. And I will see you in the next one. Ciao.